Sementara itu, Arab Saudi dan Ethiopia dilihat pasaran baru yang berpotensi membeli minyak sawit Malaysia. Menteri Industri Utama Theresa Kwok berkata usaha mempromosi minyak sawit Malaysia di kedua-dua negara berkenaan bakal bermula dalam tempoh terdekat menerusi lawatan yang akan dihadiri timbalannya Datuk Seri Iskandar Mohamed Akin minggu depan. Dalam masa sama, beliau turut memberitahu usaha kerajaan mengeratkan hubungan duhala antara China dengan Malaysia diyakini akan menyumbang kepada peningkatan ekspor komoditi tempatan terutamanya minyak sawit. Theresa bercakap demikian selepas merasmikan program Love My Palm Oil Cooking Competition 2019 di Sekolah Menengah Kebangsaan Palung 7, Jempol, Negeri Sembilan.